Okay, okay, Sophia, Sophia, Sophia. Who's the most attractive person in class? Ha? Tak boleh, tak boleh. Kelas kita, kelas kita. Tak boleh, kelas kita tak ada. Perempuan satu lagi satu. Kalau lelaki tak ada tak apa. Okay, perempuan ke? Yeah. Budak. Budak, okay. Budak. Who's the most attractive person in class? Ni tau, lelaki perempuan, seorang satu. Alah, tapi aku pergi terus kalau kelas tu. Kalau kelas ni, semua dia memang lawa aku bagus. Tapi ya, yang aku tertarik. Dia lewat mana mana. Sebab muka dia cakap, ayo tengok baik. Okay, okay. Lelaki-lelaki. Aku malas nak cakap. Kalau macam, dari segi muka, tak pun tak segi dia. Okay, macam muka dia cakap. Okay. Okay. Mama. Okay, oh. Okay. Jadi semua lawa gila. Ikat kelas kita tak ada yang attentive pun. Tadang. Aku nak pandang dia. Aku mana wait dia. Aku rasa okay, semua Afi. Ya, okay. Okay. Yuin. Attractive person in kelas. Best lelaki dengan perempuan. Salah satu. Oh, lelaki my man ni Akil. Handsome sungguh dengan macho jawline. Okay. Perempuan. Underrated one. Okay. Apa kau tulis nama dia ni? Okay. Jangan, please lah. Okay. Baiklah, saya. Attractive person in the class. Attractive? Soalan lagi sama point. Budak. Yang kau finish kan? Honest ni, lelaki. Okay. Terbalikkan kamera. Terbalikkan kamera. Terbalikkan. Kau pusing kamera. Terbalik sendiri. Abang tak nak. Pandai. Okay, Akin. Sik mamil. Ini semua terjadi person di kelas. Okay, dan next. Okay. Belum lagi. Okay. Aris Amsha. Wow. Lagi-lagi bila dia macam mata aku garang. Ni. Apa pun orang. I'm afraid. Tak. Who's the most attractive person in class? Seorang lelaki, seorang perempuan. Okay. Obviously, yang paling attractive, Atamis lah. You got it. Perempuan? Ramai attractive lah. Seorangnya tak apa. Apa ni confidential. Mana aku tahu. Cepat lah. Baik. Akil. Perempuan. Akil perempuan. Afiq, aku semua sejati person ni kan? Aku. Okay, so lelaki kau perempuan? Ya, perempuan. Saya sebagai seorang lelaki dan sebagai seorang abang tidak layak untuk menceritakan tentang kecantikan. Mama. Seorang lelaki, seorang perempuan? Anda. Okay. Perempuan. Saya rasa kita semua tahu penjawapan. Siapa tak? Terus sebut. Siapa yang paling cantik? Cepatlah. Kau. Who's the most attractive person in class? Perempuan. Dua-dua. Seorang lagi sama perempuan. Perempuan Arifa. Okay. Lelaki Arifa. Adeli. Okay. Tanya aku. Okay, ma'am. Okay. So, who is the most attractive person in the class? Perempuan Arifa. Okay, lelaki Yuin. Thank you. Who's the most attractive person in the class? Lelaki seorang, perempuan seorang. Do I have to be honest? Yes. Alah, tapi kita buat soalan main-main je. Kau semua dah jawab. Akil dengan Akil. Semua orang kata kau perempuan weh. Lah memang tak ada kot.